sebelum lahir lagi, Nabi telah pun kehilangan seorang ayah. Dalam usia 4 tahun, kehilangan seorang ibu. Setelah kehilangan seorang ibu, Nabi dipelihara oleh datuknya Abdul Muttalib. Namun tidak lama, Abdul Muttalib juga wafat dan diwasiatkan kepada Abu Talib, bapa saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib lah yang menjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayangnya Abdul Muttalib kepada Rasulullah, sayangnya lebih daripada dia sayang akan anaknya sendiri. Pada usia 25 tahun bernikahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan seorang wanita pilihan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Khadijah binti Khuwailid. Rasulullah merupakan seorang pekerja kepada Khadijah, membawa seluruh barang dagangan Khadijah ke bumi Syam untuk dijualkan. Di situlah Khadijah melihat sikit demi sedikit ciri-ciri terbaik yang ada di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya jujur dalam berniaga, amanah dalam berniaga, bijak dalam menguruskan perniagaan. Namun bukan itu saja yang menyebabkan Khadijah tertarik dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu rahsia yang saya nak kongsikan. Orang-orang lain, peniaga-peniaga lain, bila pulang membawa keuntungan, senang kata hari ini kalau kita setiap bulan kita akan dapat gaji, kita akan ambil duit gaji kita, kita akan bayar tu, bayar ini. Namun berbeza apabila baginda dapat saja keuntungan daripada perniagaan, baginda tidak akan berbelanjakan untuk diri baginda. Rasulullah SAW akan pergi ke rumah anak-anak yatim, akan pergi ke rumah fakir-fakir miskin. Rasulullah akan bertanya, kalian dah makan ke belum hari ini? Cukup ataupun tidak pakaian kalian? Kalau tak cukup, kalau belum makan, nanti akan aku sediakan, nanti akan aku belikan. Perkara itu dilihat oleh Khadijah binti Khuwailid. Apa kata Khadijah dalam hatinya? Lelaki ini berkebajikan kepada masyarakat, kepada rakyat. Apatah lagi nanti kalau menjadi suami aku, pasti dia akan lebih bertanggungjawab terhadapku, pasti akan lebih menyayangi diriku. Maka itulah antara titik-titik permulaan cintanya Khadijah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan anda yang berpasangan di luar sana akan sentiasa memperoleh kebahagiaan daripada Allah Subhanahu wa taala seperti percintaan Nabi Muhammad dan juga Khadijah, insya-Allah.